إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحاب رسول الله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله وهي سيدان جماعة yang dirahmati Allah sila dengar dengan teliti khutbah yang akan disampaikan oleh khatib dan janganlah kamu bercakap-cakap ketika khatib membaca khutbah kerana ianya amat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil aziz laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma 'anittum حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده
لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون إخواني المسلمين رحمكم الله. Di kesempatan yang penuh dengan keberkatan ini, marilah sama-sama kita bersyukur dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan segala nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala akan meningkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita kepadanya. Kerana ketakwaan akan mengangkat darjat seseorang ke tahap yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bersempena dengan sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, tahun ini khutbah pada hari ini akan menyentuh tentang tajuk Bersamamu ya Rasulullah. Sidang Jumaat yang diberkati Allah sekalian, alhamdulillah kita sekarang berada di bulan Rabiul Awal, bulan keputeraan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazimnya pada bulan ini pelbagai aktiviti keagamaan diadakan di masjid-masjid untuk memperingati hari keputeraan baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah bersamaan 20 April 571 Masihi, ketika manusia dalam kegelapan dan kehilangan pegangan hidup. Kelahiran putera kepada Abdullah ini disambut oleh datuknya Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf dengan penuh kasih sayang. Sejurus kelahirannya, putera ini dibawa oleh Abdul Muttalib ke Kaabah, dan tempat suci inilah putera ini diberikan nama Muhammad. Suatu gelaran yang terpuji yang belum pernah ada sebelum ini. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan oleh bondanya Aminah setelah Abdullah suaminya meninggal dunia 7 bulan sebelum kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di kota Mekah dalam keluarga yang sederhana dan yatim. Namun baginda mendapat pujian secara khusus daripada Allah Subhanahu wa taala kerana akhlak baginda yang sangat tinggi dan sempurna. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qalam ayat yang keempat, wa innaka la'ala khuluqin 'azim, dan bahawa sesungguhnya engkau hai Muhammad mempunyai akhlak yang sangat mulia. Oleh kerana ketinggian dan kesempurnaan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala menuntut ke atas setiap orang yang mengaku beriman dengan syariatnya supaya menjadikan akhlak dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai ikutan. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira, yang bermaksud demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutan yang baik, yaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keredaan Allah dan balasan yang baik pada hari akhirat, serta ia pula menyambut dan mengingati Allah, menyebut dan mengingati Allah sebanyak-banyaknya dan masa susah di dalam masa susah dan senang. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak mewariskan harta kekayaan melainkan Al-Quran dan sunnah baginda, yang ternyata telah membawa perubahan yang sangat besar
kepada sejarah peradaban dunia. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amrayn lan tadhillu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnata rasulih." Maksudnya, aku telah tinggalkan pada kamu sekalian dua perkara yang kamu tidak akan sesat selama kamu berpegang teguh kepada keduanya, iaitu kitab Allah dan sunnah Rasulnya. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah sekalian, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah generasi yang telah terbukti sangat teguh berpegang dengan Al-Quran dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Mereka sentiasa berlumba-lumba untuk mendapatkan kemuliaan ini kerana ingin termasuk golongan orang-orang yang dicintai Allah dan Rasulnya. Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya mereka terjemahkan dalam perjuangan, pengorbanan dan ketaatan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Terdapat riwayat yang membuktikan mendalamnya kasih sayang para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya kisah Thauban radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehari tidak bersua dengan baginda, hati Thauban terasa begitu rindu, seolah-olah bertahun-tahun terpisah. Suatu hari ketika telah selesai solat subuh, Thauban duduk berhampiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedang di wajahnya tergambar keresahan, tangisan dan kesayuan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Adakah engkau sakit wahai Thauban?" Lalu Thauban menjawab, "Wahai Rasulullah, aku sebenarnya tidak sakit. Tetapi aku sangat sedih jika berpisah dan tidak bertemu denganmu walaupun sekejap. Jika dapat bertemu, barulah hatiku tenang dan gembira. Apabila memikirkan akhirat, hatiku bertambah cemas, takut-takut tidak dapat bersama denganmu lagi wahai Rasulullah. Kedudukanmu sudah tentu di syurga yang tinggi bersama dengan para nabi dan rasul, manakala belum ada ketentuan bagiku. Kemungkinan di syurga paling bawah atau paling membimbangkan, tidak langsung dimasukkan ke dalam syurga. Sudah tentu ketika itu aku tidak akan bersua muka denganmu lagi wahai Rasulullah." Mendengar kata Thauban, baginda sallallahu alaihi wasallam terharu. Maka turunlah wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surah An-Nisa ayat ke-69. "Wa man yuti'illah war rasul faulaika ma'alladhina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا." Yang bermaksud, dan sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, maka mereka akan ditempatkan di syurga bersama-sama orang yang telah dikurniakan nikmat oleh Allah kepada mereka, iaitu para nabi dan para siddiqin dan orang-orang yang syahid serta orang yang saleh. Dan amatlah elok mereka itu menjadi teman rakan kepada orang-orang yang taat. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, kasih sayang para sahabat dipupuk secara langsung oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah bahagianya mereka kerana menyaksikan ketinggian akhlak dan merasai kasih sayang baginda yang hidup dan sentiasa akrab bersama mereka dalam melalui dan menempuh perjuangan. Kini 14 abad telah berlalu sejak wafatnya baginda sallallahu alaihi wasallam. Alangkah sayunya hati kita kerana jauh jarak masa antara kita dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Apakah akan kita merasai kebahagiaan dan kerinduan seperti mana yang dirasai oleh para sahabat yang sentiasa bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman ra'ani wa amana bi wa tuba sab'a marrat liman lam yarani wa amana bi." Maksudnya,
Berbahagialah orang-orang yang melihatku dan beriman kepadaku. Dan bahagialah, yakni Nabi mengulangi sebanyak 7 kali, bagi orang-orang yang beriman kepadaku padahal dia tidak melihatku. Perjuangan hidup dan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih tetap kita rasakan dan hayati. Kerana ketinggian akhlak dan kasih sayang baginda kepada kita semua, sama ada umat yang hidup dan berjuang bersama baginda semasa hayat baginda mahupun kita semua yang lahir berabad-abad setelah kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana terbuktinya, sebagaimana terbukanya pintu kebahagiaan itu kepada sahabat di kalangan Muhajirin dan Ansar, demikian jugalah pintu kebahagiaan itu terbuka luas kepada kita semua untuk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat selama kita beriman dan jujur dan beragama dengan ikhlas. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah sekalian, marilah sama-sama kita melaksanakan segala ajaran dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan untuk kita sebagai bukti kecintaan kita kepada baginda. Bayangkan andainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada dalam kalangan kita, adakah sifat akhlak peribadi dan tingkah laku kita menggembirakan atau mengecewakan baginda sallallahu alaihi wasallam? Adakah kita layak bergelar sebagai umat Nabi yang setia dan berbakti kepada baginda? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, jika kamu benar mengasihi Allah, maka ikutilah daku. Nescaya Allah mengasihi serta mengampuni dosa-dosa kamu. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Surah Ali Imran ayat ke-31. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'aliim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azhim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin ya وفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا سيدنا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ikhwani al-Muslimin rahimakumullah, saya berpesan kepada diri saya dan menyeru kepada sidang Jumaat yang dikasihi sekalian,
marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, serta melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semoga kehidupan kita di dunia diredai Allah Ta'ala dan beroleh syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat kelak. Saudara sidang Jumaat sekalian, marilah kita mengenang jasa Rasul kesayangan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah menyelamatkan kita dengan perjuangannya di dalam membawa ajaran Islam. Sayang dan kasih kita kepada baginda dinyatakan dengan sentiasa berselawat kepadanya, kerana perintah Allah dalam Al-Quran Suratul Ahzab ayat ke-56, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, yang bermaksud sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikat sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Sesungguhnya Allah menugaskan para malaikat untuk menyampaikan selawat kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi melayakkan kita bersama dengannya dan mendapat syafaatnya pada hari kiamat kelak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina waj'alna minar rashidin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adhabil akhirah ya rabbal alamin. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم السلطان محمود المكتفي باللهشة وأنزل الرحمة عليه وعلى السلطانة نور زاهرة سلطانة ترنغانون واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا صفوفكم رحمكم الله بتلكن صف رابكن صف استقيموا واعتدلوا يرحمنا يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر كبير الحمد لله كثير سبحان الله وجهت وجهي للذي فطر حنيفا مسلما إن شاء الله لا شريك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سبحان الله سبحان سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الله أكبر الله أكبر
Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawma idhin khashi'ah. Amilatun nasibah. Tasla naran hamiyah. Tusqa min aynin aniyah. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا. الله أكبر. الله أكبر. ربي اغفر لي وارحمني واهدني وارحمني. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات السلام عليك أيها السلام عليك أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله ما شاء الله تعالى وبارك على سيدنا كما باركت على سيدنا وبارك على سيدنا وعلى سيدنا
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وكل الحمد لله الذي أنتم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا في السلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا ربنا سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.